Assalamualaikum dan salam sehati sejiwa. 5 institusi pendidikan teknikal dan latihan vokasional TVET di Sarawak antaranya Kolej Komuniti Kuching, Kolej Komuniti Mas Kading dan Politeknik Kuching telah menjadi perintis dalam kempen #YouCanDoIt. Ia sebahagian daripada program e-usahawan bagi menggalakkan lebih ramai golongan muda untuk menjadi usahawan. Sehubungan itu, Ketua Pegawai Eksekutif Perbadanan Pembangunan Multimedia MDEC, Datuk Yasmin Mahmud memberitahu MDEC akan melanjutkan hasratnya memperluas kerjasama pembangunan keusahawanan dalam kalangan pelajar TVET di seluruh negara menjelang akhir tahun ini menerusi kempen tersebut. Jelasnya, sejak dilancarkan Jun lalu menerusi program e-usahawan dan e-rezeki yang memfokus kepada janaan pendapatan menerusi khidmat dalam talian atau online, menyaksikan lebih 17 juta penyertaan dari seluruh negara. Ia juga telah menghasilkan keuntungan perniagaan dalam talian melebihi 17 juta ringgit. Tahun ini katanya MDEC telah menyasarkan 100 ribu penyertaan seluruh negara daripada program tersebut dengan hasil jualan sebanyak 40 juta ringgit. Beliau yang ditemui media di Kuching memberitahu ia juga merupakan salah satu usaha kerajaan untuk membantu golongan B40, iaitu kumpulan pendapatan isi rumah kurang daripada 4,000 ringgit untuk menjana pendapatan sampingan melalui medium ekonomi digital terutama di kawasan pedalaman. Dalam pada itu, salah seorang peserta yang sudah menyertai e-usahawan berpuas hati dengan program tersebut kerana berjaya memberikan keuntungan berlipat kali ganda kepada dirinya. Perlunya beliau-beliau mengikuti program e-usahawan ini untuk mengembangkan perniagaan keluar selain daripada Malaysia, keluar negara dan boleh membantu menjana pendapatan yang lebih lumayan. Beliau merupakan peringkat fesyen tempatan yang telah terpilih sebagai peserta terbaik e-usahawan. Kota Semarahan akan mempunyai sebuah tapak baharu untuk operasi Pasar Uptown berdekatan Taman Desa Ilmu Kota Semarahan bagi menggantikan tapak sedia ada. Menteri Muda di Pejabat Ketua Menteri Datuk Muhammad Nurudin Majais memberitahu tapak tersebut kelak akan dapat memuatkan 200 usahawan tempatan dari Dewan Usahawan Bumi Putera Sarawak di UBS Semarahan dalam satu-satu masa. Jelasnya, pembinaan akan bermula bulan hadapan dengan kos bernilai RM500,000 dan dijangka beroperasi pada awal Jun tahun ini. Beliau memberitahu demikian kepada pemberita selepas menyampaikan sijil penyertaan kepada usahawan di Uptown Kota Semarahan dalam program pemimpin bersama warga Uptown di UBS Semarahan di Kota Semarahan malam tadi. Ujarnya, pemilihan tempat berdasarkan keluasan serta mempunyai banyak tempat letak kereta. Setakat ini seramai 110 peserta menyertai pasar Uptown tersebut. Pengurusan Surau Badan Kebajikan Dewan Suara Negeri Kuching dan Kementerian Pembangunan Sosial dengan kerjasama Dewan Pimpinan Daerah Jamiatul Islamiah Provinsi Kalimantan Barat telah mengadakan program Muhibah Seni dan Budaya di Kuching malam tadi. Program bertujuan merapatkan silaturahim serta menerapkan budaya, iman dan takwa kedua-dua negara dalam menghadapi globalisasi seni, budaya dan ekstremisme. Menurut pengerusi Pengurusan Surau Badan Kebajikan Dewan Suara Negeri Kuching, Ustaz Haji Sirat Haji Ibrahim, pengisian program berbentuk keagamaan termasuk konsep dakwah di kedua-dua negara. Beliau ditemui RTM pada majlis tersebut yang berlangsung di Dewan Suara Negeri Kuching. Untuk mengeratkan silaturahim antara pendakwah-pendakwah yang diiktiraf oleh kerjaan di Pontianak dan kerjaan di kerjaan di negeri kita Sarawak yang tidak bercanggah dengan ahli sunnah wal jamaah. Beliau yang juga ketua penyelaras program berkata aktiviti sebegini banyak manfaat dan harus diteruskan bagi menangani masalah berkaitan akidah dan masalah sosial dalam kalangan umat Islam pada masa akan datang. Sementara itu, beliau turut mendedahkan pelbagai aktiviti menarik akan berlangsung hari ini sepenuh program ini. Kita more on kebudayaan. Tarian nasyid dan sebagainya daripada Kalimantan dan kita daripada Sarawak. Lebih 150 peserta dengan 68 daripadanya merupakan delegasi dari Kalimantan Barat dan 82 lagi peserta dari Persatuan Penggiat Filem Sarawak, Universiti Malaysia Sarawak UNIMAS dan Persatuan Muay Thai Negeri Sarawak menyertai program tersebut.
Miri amat berpotensi menjadi pusat latihan bagi sukan mini Grand Prix GP dengan adanya kemudahan litar go-kart bertaraf antarabangsa selain mempunyai tenaga pengajar daripada penunggang profesional bagi membimbing ahli kelab dan orang ramai yang ingin berjinak dalam sukan permotoran. Sehubungan itu, Menteri Muda Sukan Dato' Lee Kim Shin mahu penganjuran sukan mini GP ini dipromosi secara lebih aktif bukan sahaja dalam negeri malah di luar negara bagi menarik penyertaan luar khususnya dalam kalangan belia sekaligus menjadikan bandaraya peranginan ini sebagai hub sukan permotoran di Borneo. Beliau memberitahu demikian pada sidang media sempena penganjuran kursus menunggang motosikal mini GP siri kedua di Miri. Khusus tersebut anjuran Kelab Rekreasi Two Wheelers Miri di Litar Go-Kart Permajaya Miri yang akan berlangsung selama dua hari bermula hari ini. Sementara itu, pengarah program Hakim Mutalib berkata, kursus berkenaan akan memberi pendedahan tentang teknik yang betul dalam penunggangan motosikal ketika beraksi di Litar Lumba. Ia juga sebagai pendedahan kepada peserta dan orang ramai akan kemudahan yang disediakan dan secara tidak langsung mengurangkan aktiviti lumba haram serta kemalangan jalan raya yang melibatkan motosikal. Berikutan sambutan yang menggalakkan, katanya kelab telah bercadang untuk memanjang kursus tersebut hingga siri keempat bagi mempertingkat lagi kemahiran menunggang dalam kalangan penunggang tempatan. Kursus pagi siri 3 akan diadakan pada 2 dan 3 April, manakala siri keempat pada 9 dan 10 April depan di Litar Go-Kart Permajaya Miri. Bagi program siri kedua ini, hinggalah siri keempat nanti, kelab telah mendapat persetujuan daripada pelumba moto-moto dan MotoGP negara Hafiq Azmi sebagai pelumba undangan untuk turut sama dalam menjayakan program. Projek pembinaan jalan pesisir pantai menghubungkan Mukah dengan Bintulu yang melalui Kuala Tatau yang sekian lama dirancang dijangka siap pada tahun depan. Ini berikutan sebuah jambatan di Kuala Tatau yang menyeberangi Batang Anap, salah satu komponen jalan berkenaan akan disiapkan tahun depan. Projek yang menelan kos lebih RM350 juta itu dijangka akan memanfaatkan penduduk perkampungan nelayan di Kuala Tatau. Menurut ahli Dewan Undangan Negeri Kawasan Jepak yang juga Menteri Muda Pelancongan Negeri, Datuk Talib Zubilip, jalan berkenaan bukan sahaja memudahkan akses penduduk khususnya di Kuala Serupai, Kuala Balingian, Pekan Balingian dan Mukah dengan Bandar Bintulu tetapi membawa kesan positif terhadap ekonomi penduduk setempat. Kerajaan akan memberi latihan dan juga kalau perlu, bantuan kewangan ini boleh diadakan. Harapan saya penduduk tempatan akan mengambil peluang. Dengan adanya jambatan dan jalan raya yang akan menghubungi Kuala Tatau ke Mukah, banyak lagi unsur ekonomi akan dijayakan oleh penduduk kampung Kuala Tatau ini. Kini masyarakat di Kuala Tatau masih menggunakan pengangkutan sungai dari kampung seberang dengan jarak perjalanan mengambil masa 5 hingga 10 minit menaiki bot. Terletak di muara Sungai Batang Anap, perkampungan nelayan ini mempunyai nilai komersial yang boleh dibangunkan khususnya melalui projek inap desa. Sementara itu, Pusat Internet Satu Malaysia yang dibangunkan oleh pihak Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia, SKMM, menjadi satu lagi usaha kerajaan membantu masyarakat luar bandar. Orang selalu mengatakan jurang digital antara bandar dan luar bandar telah dapat dirapatkan. Memang terbukti sekarang orang-orang di sini boleh berhubung dan mereka boleh mengiklankan produk-produk tempatan. Baru-baru ini, semasa merasmikan program Hari Bersama Komuniti PI1M Kuala Tatau di Kampung Seberang, Kuala Tatau, Datuk Talib berharap penduduk memanfaatkan kemudahan yang disediakan kerajaan tersebut. Karnival Usahawan Online Networking Entrepreneurs atau WAN anjuran Suruhanjaya Syarikat Malaysia SSM kini sedang berlangsung di salah sebuah pusat beli belah di Kuching. Seramai 120 peniaga tempatan dan 30 agensi terlibat sepanjang program yang akan berakhir esok. Program WAN antara lain mendedahkan usahawan baharu tempatan untuk berniaga dalam talian selain memberi peluang mendapatkan pinjaman dan cara mendaftar perniagaan baharu. Dapatkan ilmu yang berkaitan dengan perniagaan ini, khususnya atas talian, bagaimana kaedah untuk memasarkan perniagaan
Then of course apa peluang-peluang lain yang boleh untuk finance atau untuk membiayai perniagaan itu kemudian hari. So that perniagaan itu yang bermula daripada bawah akan terus berkembang. Peniaga yang ditemui pula menyifatkan program itu amat berguna bagi mengembangkan perniagaan mereka. Bila kita online sekarang ni, kita punya customer yang like pun hampir 4,000. Pendapatan seminggu kita boleh dapat 3 ke 4,000 macam tu. Go ahead what you want to do. You need to think far and then you must see what people do. Then you go more further lah. Ya dapat macam kita melihat perniagaan orang lain dan kita dapat ambil sedikit demi sedikit tentang perniagaan orang lain, macam diorang jual macam ini kan. Kita dapat tahu produk diorang. Antara produk yang dipamerkan termasuk produk berasaskan makanan, minuman, jus kesihatan serta aksesori wanita. Selain itu, penganjur turut menampilkan ikon usahawan online yang berjaya seperti Datin Iragani, Fiza Omar dan Ika Sulaiman bagi sesi takliman untuk memberi semangat serta ilmu berniaga dalam talian. Majlis perasmian akan disempurnakan oleh Menteri Perdagangan Dalam Negeri, Koperasi dan Kepenggunaan, Datuk Seri Hamzah Zainuddin Ahad ini. Petugas Radio Televisyen Malaysia RTM Sarawak digesah supaya sentiasa meningkatkan diri dengan keperluan komunikasi massa bagi membolehkan mereka terus relevan sebagai medium rujukan. Menteri Perancangan Sumber dan Alam Sekitar 2, Dato' Amar Awang Tengah Ali Hassan yakin petugas RTM yang mempunyai pengalaman luas dalam bidang penyiaran dan mampu menyampaikan dasar-dasar kerajaan selaras dengan kehendak pendengar dan penonton. Ujarnya, RTM sebagai media elektronik rasmi kekal relevan di Sarawak, khususnya siaran radio kepada penduduk di luar bandar yang mempunyai sumber hiburan dan maklumat sahih terhad ekoran faktor geografi. Beliau berharap RTM mampu menjalankan tugas dengan penuh tanggungjawab dalam menghadapi pilihan raya negeri yang akan datang dalam menyampaikan maklumat yang sahih. Dato' Amar Awang Tengah berucap pada majlis apresiasi seksyen radio RTM Sarawak di Kuching. Selain hiburan pentas oleh penyampai-penyampai radio, turut diadakan ialah penyampaian sijil penghargaan kepada para penyumbang rancangan radio. Seterusnya kita beralih ke segmen agenda hari ini. Antara liputan acara dalam agenda hari ini sekitar lawatan Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak. Antaranya program santai bersama warga emas di Hotel Rimbunan Hijau RH Sibu pada 11 pagi sebelum mengadakan perjumpaan bersama warga ATM Zon Sibu dan pelancaran perkhidmatan bas sekolah di Kem Oya Sibu pada 12.30 hari. Datuk Seri Najib juga akan mengadakan tinjauan mesra ke rumah panjang Kaunselor Anderson Ngalai Anak Asun di Skim Sekual Selangau pada 2.10 petang dan tinjauan mesra di Bandung Walk pada 8.10 malam. Sementara itu, Ketua Menteri Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Adnan Satim akan merasmikan sambutan Hari Hutan Antarabangsa Peringkat Kebangsaan 2016 bertempat di Tebingan Kuching pada 10.30 pagi. Manakala Menteri Perumahan Datuk Amar Abang Juhari Tun Openg akan merasmikan program temuduga terbuka Skim Latihan Satu Malaysia Peringkat Negeri Sarawak yang akan berlangsung di Pusat Konvensyen Bonia Kuching pada 10.30 pagi.